Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Yang saya muliakan para asatidzah, para syuyukh, yang saya muliakan para jamaah masjid. Alhamdulillah kita berada di tempat yang penuh barakah ini, yaitu Masjid Hajah Fatimah, yang mana masjid ini merupakan masjid yang pertama, tak silap saya, yang didirikan di Singapura, ataupun masjid yang tertua. InsyaAllah masjid ini dibina atas dasar taqwa kepada Allah SWT, dan mudah-mudahan kita dapat beribadah di masjid ini, meneruskan lagi legasi pewakif masjid ini, memakmurkan, dan mudah-mudahan kita juga mendapat barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tadi baru saya dapat dengan tajuk daripada iaitu Al-Ustaz Sya'ban, iaitu mengenai ketakwaan. Dan alhamdulillah tadi kita membaca khataman Al-Quran, disusuli pula dengan doa-doa yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana pahalanya insya-Allah dihadiahkan kepada almarhum arwah para syuyukh, para asatidzah. Yang saya dengar ada beberapa asatidzah yang disebut itu merupakan guru-guru saya, seperti Syekh Umar Al-Khatib, Kiai Muhammad Hasan Asy'ari, dan juga Ustaz Muhammad Fir Sanawarta, dan juga Ustaz Khairuddin, dan juga tak lupa Al-Ustaz Mahmud, anaknya ada di sini, dan juga beberapa asatidzah, dan juga Ustaz Ahmad San Haji. Baik, mereka ini merupakan guru-guru yang mana meninggalkan bekas pada diri saya dan juga kepada asatidzah yang di bawah didikan mereka. Antara asatidzah yang kita kenal seperti Ustaz Hasbi dan Ustaz lainlah di Singapura. Dan kita tahu bahawa mereka ini merupakan para alim ulama yang ulum. Kerana apa? Kerana mereka telah menabur jasa dan bakti. Walaupun mereka telah meninggalkan kita, tetapi kesan-kesan daripada pengajaran, didikan, ilmu mereka tu sampai sekarang masih lagi subur. Tanpa mereka, kemungkinan masjid-masjid kita ni kekurangan para asatidzah, ataupun tak ada yang menerajui masjid-masjid ataupun organisasi-organisasi agama yang mana meneruskan perjuangan para ulama dan perjuangan para nabi. Kerana kita tahu ada hadis Rasulullah SAW yang menyatakan al-ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris Nabi.
Nabi tidak meninggalkan harta, tetapi Nabi, para anbiya meninggalkan ilmu dan juga tarbiyah. Ya. Sebagaimana yang kita tahu bahawa yang penting di dalam agama iaitu mengenai i'tiqad yang benar, i'tiqad yang sahih. Kedua, cara ibadat yang sahih. Ketiga, iaitu akhlak, adab, budi pekerti. Jadi dengan adanya mereka sebagai pengganti para anbiya, para nabi, mereka mendidik anak bangsanya untuk menjadi sebuah bangsa, sebuah ataupun rakyat yang baik, yang berbudi pekerti, yang mempunyai akhlak yang baik dan juga dapat bergaul dengan kaum yang lain dengan harmoni, bukan hanya dengan orang Islam sahaja, tetapi dengan kaum yang lain yang bukan Islam, yang non-Muslim. Jadi para ulama ini, mereka kita katakan seperti mekanik, menghasilkan kereta, yang mana dengan itu dia boleh digunakan oleh semua orang. Jadi walaupun mereka itu telah meninggalkan kita, tetapi kenangan-kenangan yang ada bersama mereka itu menjadi contoh tauladan yang baik bagi kita untuk kita contohi. Kerana menyebut nama mereka merupakan umur mereka yang kedua. Kata penyair apa? Laqatu qalbin qailatun lahu, innal hayata daqaiqun wa thawani. Saya sengaja daqaiqun Sini banyak ahli nahwu ni tahu. Sebenarnya daqaiqu, tapi daqaiqun wa thawani. Irfa' li nafsika ba'da mautika dzikraha, wal dzikru lil insani umrun tsani. Apa maksudnya? Daqatu qalbin qailatun lahu. Artinya daqat apa? Okey. Pam ataupun dentuman hati, kalau boleh bercakap, dia akan cakap. Sesungguhnya kehidupan itu adalah beberapa minit dan beberapa saat saja. Hidup kita di dunia ini adalah cuma beberapa minit dan beberapa saat saja. Irfa' li nafsika ba'da mautika dzikraha. Maka oleh itu hendaklah kamu mengangkat diri kamu selepas kematian kamu, yaitu sebutan-sebutannya. Maksudnya apabila kamu mati, hendaklah kau tinggalkan nama yang baik. Wal dzikru lil insan, kerana sebutan yang baik bagi seorang manusia itu umrun tsani, umur yang kedua. Maksudnya walaupun sudah meninggal, tetapi kita tetap mengenang jasa-jasa mereka dan dikirakan sebagai umur yang kedua. Sebab itu kita sering adakan haul. Apa tu haul? Haul itu acara tahunan. Acara tahunan untuk mengingati mereka, mengingati jasa mereka, supaya kita mengambil contoh tauladan yang baik dengan hikayat ataupun riwayat hidup mereka. Kerana mereka membawa apa? Membawa ilmu. Dan hendaklah kita menjadi ahli ilmu. Ada hadis yang mengatakan, kun aliman
jadilah engkau seorang yang alim. Au muta'alliman, atau seorang yang belajar. Au mustami'an, atau orang yang pendengar. Au muhibban lahu, ataupun orang yang cinta kepada ilmu. Wala takun khamisan, jangan jadi orang nombor 5. Fatahlik, kau akan binasa. Jadi Nabi kata apa? Kun aliman, jadilah kau seorang yang alim. Kalau boleh, shoot for the star. Kata bahasa orang putih lah. Jangan shoot tempat tembok. Shoot for the star. Aim for the star. Artinya hendaklah kita jadi orang alim. Nanti kena belajar. Orang alim tu bukan tidur, bangun dia dah jadi orang alim, tidak. Dia kena belajar. Ya. Jadi kalau dah ada ilmu, hendaklah dia ngajar. Ya. Ada satu peribahasa guru saya dulu, iaitu almarhum Haji Ishaq bin Mustafa Al-Bakri, iaitu abang kepada Haji Hasan Asy'ari. Dia kata apa? Kalau sudah ada ilmu, ajar. Ya. Kalau tak ada ilmu, belajar. Kalau ada ilmu tak nak ngajar, tak ada ilmu tak nak belajar, dia kata apa? Kurang ajar. Masya-Allah. Direct kena telinga. Tapi memang betul pula. Sama ada kita ni ada ilmu atau tak ada ilmu. Jadi hendaklah kita mainkan peranan kita. Kalau ada ilmu, ajar. Kalau tak ada ilmu, belajar. Ini banyak asatizah kita depan sini. Belajar dengan mereka. Okay. Apa-apa ilmu yang bermanfaat. Kun aliman aw muta'alliman, ataupun orang yang belajar. Orang yang belajar macam mana? Cuba tanya asatizah kita. Belajar macam mana? Agak-agak datang masjid, dengar saja. Mesti apa? Mesti bawa kitab lah. Sering saya kalau kuliah maghrib misalnya di masjid-masjid, yang datang ni semua wallahu alam mustami'an ataupun muhibban lahu. Karena apa? Datang tak bawa kitab. Dia punya asatizah buka al-azkar depan. Saya cuma dengar je. Okay. Ini bukan muta'alliman ni. Ini mustami'an, darajat yang kedua. Kalau boleh aliman, ke depan sini ajar orang. Okay. Jadi kalau ada majlis ilmu, misalnya ada baca kitab ke apa, bawa kitab. Jangan tak bawa kitab. Ya. Imam Syafi'i begitunya hebat sekalipun, dia apabila belajar tak ada kitab, tapi dia tulis dengan tangan dia. Imam Syafi'i dengan Imam Malik, Imam Malik hadatsana fulan-fulan, hadatsana fulan. Imam Malik ya Syaf, ta'al, apa kau buat? Tulis dengan tangan. Tengok, tak ada apa-apa. Kau main-main ke? Tak, saya ni belajar. Mana kitab? Saya tak mampu nak beli buku. Memang Imam Syafi'i orang paling miskin pada ketika itu. Dia belajar tu miskin. Habis kenapa kau begini? Supaya apa yang saya ingat tu saya tulis. Ada active learner. Dia tak cakap active learner lah. Aktif. Sambil dia dengar, sambil dia lihat, tangan dia gerak-gerak, jadi dia punya apa namanya, ilmu yang datang tu aktif. Ya? Kita kadang-kadang belajar tak ada active learner. Asatizah berbual, ustaz berbual misalnya, ataupun mensyarahkan, dia bukan aktif, dia pasif. Apa dia? Tidur sana. Kalau boleh, kalau belajar misalnya, misalnya ustaz Ali Akid depan sini, dapat sikit. Jangan cari tembok. Tembok takkan roboh. Yang roboh kita. Letak bantal tu tidur. Jadi bagaimana dapat ilmu? Ya. Jadi nak kena active learner.
bawa kitab, dengar apa-apa catat, tulis. Ditulis. Dengar, pelajar yang paling baik, yang paling rajin, ikut pengalaman saya. Tengok buku dia, kalau banyak conteng tu paling rajin. Kalau bukunya clean saja, tadi osek, itu something wrong. Jadi begitulah. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an lahu, ataupun pendengar yang baik. Datang ke masjid halaqah misalnya, lupa, tak apalah, mendengar. Tapi biasa mendengar ni, kita one way ni biasanya akan datang ngantuk. Betul tak? Betul, termasuk saya. Saya kadang-kadang marah-marah pelajar, asal ngantuk, berdiri, sampai tak biar tanya ni. Suruh push up lagi, suruh tajam lagi supaya aktif. Faham tak? Tapi saya kalau datang seminar, saya pun ngantuk juga. Sebab dengar je. Tak boleh lah. Biasa ikut saya punya pengalaman, pukul 12, pukul 1, itu biasa ngantuk. Time dia tu. Jadi kita nak kena bangun, nak kena, misalnya. Au mustami'an, au muhibban lahu, ataupun orang yang cinta kepada ilmu. Suka dengan ilmu. Kalau kita dapat semua lagi baik. Suka dengan ilmu, cinta dengan ilmu, pendengar yang baik, pelajar yang baik. Okeylah. Misalnya, kenapa cinta? Tak dapat belajar misalnya, tapi hati bergelora, hendak belajar. Hendak sama-sama duduk tempat majlis ilmu. Kerana majlis ilmu adalah majlis diberkati. Macam sekarang ni semua ni, majlis ilmu diberkati. Kerana apa? Majlis macam ini dimasuki oleh para malaikat. Malaikat masuk. Majlis zikir, majlis ilmu, malaikat masuk. Saya nak tanya, awak punya hati tenang tak? Tenang tak? Tanda malaikat masuk. Malaikat akan datang, akan melebarkan sayapnya. Dan kalau awak balik, awak datang ke sini, awak balik, malaikat ikut. Nanti sebalik, alamak ustaz, meremang bulu rumah saya. Itu bukan hantu, malaikat datang tu, ikut awak. Faham jadi setiap langkah yang kita datang ke majlis ilmu, insya-Allah berpahala. Merupakan jalan ke syurga, sebagaimana ada hadis yang mengatakan begitu. Jadi hendaklah kita cinta dengan ilmu. Kalau kita bisa tak dapat, okeylah. Ada orang yang suka nak pergi majlis ilmu, okeylah, kita sponsor ke, atau paling-paling pun kalau tak dapat macam gini, ini Facebook Live ada. Saya rasa kalau di Singapura tak ada lagi keuzuran untuk kita dapat ilmu. Tak ada keuzuran. Ustaz, saya malulah ustaz datang ke masjid. Okey, boleh. Online ada. Dulu kalau saya mengajar Quran misalnya, one by one, bagus. Okey. Sekarang mungkin COVID ni pun ada dia punya barakah dia. Ada hikmah dia. Supaya kita tahu bagaimana hendak mengatasi sesuatu perkara. Dengan itu majlis tetap ataupun ilmu tetap berjalan. Yang baiklah kalau kita ada macam gini, dekat dengan para ulama, dekat dengan ahli ilmu. Jadi di sini kata apa? Muhibban lahu, cinta kepada ilmu ataupun orang yang belajar ilmu. Kalau kita ni agak-agak rasanya dah terlambat, okey, kita ada anak kita yang jadi kita punya investment. Menjadi kita punya investment nanti di akhirat. Jadi didik anak kita, didik cucu kita atau adik kita, supaya dia menjadi orang yang baik. Saya teringat dulu, saya punya
Nak kirakan pakai anak saudara lah. Waktu itu saya umur berapa tahun? Darjah 1 tak silap saya. Dia lebih tua dari saya. Saya tak tahu nak tulis alif. Dia kata apa? Kau senang aja ambil ruler ni. Ambil ruler. Tulis alif Alif. Dan orangnya yang ajar saya tu dah meninggal. Innalillah. Tapi apabila saya kenangkan, saya kata, kalau setiap kali saya tulis alif, apa jua lah, bismillah ke apa, alhamdulillah ada alif. Setiap kali saya tulis, dalam kubur dia dapat sahamnya. Alif saja. Apatah lagi kalau kita ajar satu Fatihah atau satu Quran, Masya Allah. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalas. Apabila matinya anak Adam, maka terputuslah amalnya oleh 3. Apa dia? Sedekatun jariyah. Sedekah yang jariyah, yang sentiasa berjalan. Sama ada wakaf ke, ataupun apa namanya, kita dirikan apa-apa, misalnya madrasah ke, masjid ke, derma ke. Okay? Ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu yang diberi, diberi manfaat. Artinya kalau kita taburkan ilmu dengan orang, kalau orang itu ngajar kita belajar dan dia tahu dan dia amalkan, kemudian dia ajarkan, kemudian orang itu ajarkan orang lain, ini dah kira-kira macam multi marketing itulah. Dan yang upline dia tu dapat dia punya saham. Kalau yang bottom line dia semua aktif. Jadi kita nak kalau boleh saham kita tu saham yang baik. Kita ajar yang baik, bukan ajar orang yang salah. Kalau kita ajar benda yang salah, kalau orang yang lain buat, 10 orang buat, 100 orang buat, itu kita akan dapat juga apa yang dia. Kemudian waladun yad'u lahu. Waladun salihun yad'u lahu. Anak yang saleh yang mendoakan untuk kedua ibu bapanya. Artinya kalau kita dapat didik anak kita jadi anak yang saleh, apabila dia dewasa, dia doakan untuk diri kita, kita dapat. Baik, dengan itu saja, insya-Allah mudah-mudahan dengan tazkirah yang ringkas ini kita dapat manfaat, dan mudah-mudahan apa yang kita bincangkan dapat kita amalkan, termasuk diri saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hidihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Amma ba'du. Apa kabar tuan-tuan, puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala? Alhamdulillah. Jadi yang duduk di depan saya ini adalah ustaz-ustaz saya. Semoga beliau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semua kita mudah-mudahan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi untuk mengawali pertemuan kita, mungkin kita membaca surah Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada almarhum, almarhumah, ustazah yang telah meninggalkan kita. Mudah-mudahan beliau memberikan kita syafaat juga kelak di akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya tak mengambil masa banyak insya-Allah. Ya. Jadi sesuai dengan tajuk yang telah sama-sama kita ketahui, bahawa ulama-ulama kita telah meninggalkan legasi bagi kita yang takwa. Sekarang bagaimana legasi takwa yang ditinggalkan oleh almarhum, ya, almarhumah ustazah dapat kita teruskan. Sekarang definisi takwa ini sudah biasa kita ketahui. Tapi saya mengingatkan diri saya dan kita semua. Saya awali dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana hingga ke malam ini Allah masih izinkan kita bernafas. Walaupun saya minggu lepas kena juga dengan COVID. Tapi alhamdulillah dah negatif 3 hari sahaja, at least kena juga. Jadi memang rasa dia beza lah. Itu yang saya kata, kita bersyukur kepada Allah, Allah masih izinkan kita bernafas. Seandainya Allah Subhanahu wa taala tahan sahaja ruh kita semalam, maknanya malam ini kita sudah dapat gelaran baru, yakni almarhum ataupun almarhumah. Tapi mengapa gelaran tersebut belum disematkan lagi dalam diri kita? Tiada lain, tiada bukan, satu sahaja reason dia, untuk kita mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampailah inda intihai ajalina la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Man mata fi akhir kalami, ya, barang siapa yang menghembuskan nafasnya yang terakhir, kemudian dia mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah. Jadi mudah-mudahan kita yang hadir di sini maupun yang tak sempat hadir mati dalam keadaan mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Jadi salawat serta salam henti-hentinya kita hadiahkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Termasuk kelebihan bersalawat ini adalah warazaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bagi rezeki daripada yang tak disangka-sangka. Kemudian yang kedua, Allah keluarkan dia daripada segala masalah, musibah, ujian, rintangan. Jadi peran lain kita adalah selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, legasi yang ditinggalkan oleh para ulama kita adalah menyuruh kita bertakwa haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi takwa, apa definisi takwa ni? Takwa ini kalau kita tengok dari segi istilah, bahasanya dan seumpamanya banyak sekali. Termasuk bila kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, itu definisi daripada takwa. Takut kita. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Barang siapa yang takut akan maqam Allah Subhanahu wa taala, akan ketinggian Allah Subhanahu wa taala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, dan dia mampu menahan dirinya daripada melakukan perkara-perkara maksiat. Dia mampu menahan hawa nafsunya. Fa innal jannata hiyal ma'wa, maka pasti
Allah berikan dia surga. Jadi mudah-mudahan ilmu para ulama yang telah meninggalkan kita terus dapat kita laksanakan, abdikan kembali kepada firman Allah Subhanahu wa taala tadi, ya ayyuhallazina amanu taqullah. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Dan berhati-hatilah kamu atas mengurus hawa nafsumu. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu. Takwa di sini menurut Ibnu Abbas termasuk berhati-hatilah kamu atas apa yang kamu lakukan untuk hari esok selepas kamu mati. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang yang paling cerdas tersebut orang yang mampu menahan hawa nafsunya. Al-kayyisu man kana nafsahu wa 'amila lima ba'dal maut. Jadi orang yang cerdas ini adalah orang yang mampu menahan hawa nafsunya dan dia beramal untuk hari esok. Jadi bagaimana cara kita beramal kalau tidak ada legasi yang ditinggalkan oleh para ulama-ulama? Jadi kalau kita nak anak kita sehat, kalau nak anak kita solehah, kita doakan anak orang lain dahulu. Kalau kita nak diri kita sehat, kalau kita nak diri kita, keluarga kita dapat ilmu yang barokah, maka doakanlah guru-guru kita terlebih dahulu. Sebab ibu bapa kita, dia mengeluarkan kita, kita boleh tahu jalan ke mana. Nak pergi ke Cerut, kita tahu. Gelang kita tahu. Tapi ulama kita, dia menunjukkan jalan menuju akhirat. Ulama kita menunjukkan jalan menuju ke mana? Surga. Jadi inilah fungsi daripada ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Jadi ulama ini adalah pewaris para nabi. Dan setelah kita ketahui para nabi-nabi jarang meninggalkan harta benda. Tidak ada yang meninggalkan harta benda. Tapi para raja-raja meninggalkan harta benda. Ulama-ulama dia meninggalkan legasi ilmu, takwa untuk kita amalkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai penutup tentang kelebihan bertakwa termasuk berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam kitab Mukasyfatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Ada seorang pemuda yang pergi membawa bapa dia pergi ke Mekah untuk beribadah haji. Bila sampai di miqat ni maknanya tempat kita mengambil niat untuk jatuhkan niat. Ini dalam bab haji dan umrah kurang lebih 5 tempat sahaja untuk kita jatuhkan niat. Jadi bila pemuda tersebut sampai dekat miqat, tiba-tiba bapak dia meninggal dunia. Tapi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang mengurus bapanya ni dia seorang. Pasal dia dalam perjalanan nak pergi berhaji, diambil miqat dahulu. Belum sampai ayahandanya tawaf, belum sampai sebab dia baru di miqat. Bapak dia meninggal dunia. Tapi yang peliknya, bapak dia ni bila meninggal dunia, muka dia ni hitam, legam, macam kena bakar. Jadi saat demi saat berganti dengan waktu tanpa terasa, pemuda tersebut ini pun penat menjaga bapak dia dan dia tertidur dekat samping ayahandanya. Dalam tidur dia, tuan-tuan dalam hati Allah Subhanahu wa taala, dia didatangi oleh seorang pemuda yang kacak, yang handsome, tinggi besar, kemudian mengusap wajah ayahanda. Tiba-tiba ayahandanya jadi putih, tak lagi hitam, tak lagi gelap, tak lagi macam orang kena bakar. Jadi ditariklah pemuda tersebut, kemudian bertanya, anda siapa? Kata pemuda tersebut, akhirnya yang kita kata kacak tadi, handsome tadi, saya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pemuda itu bertanya, atas dasar apakah
tuan mengusap wajah bapak saya. Jadi kata Nabi SAW, bapak ini memang banyak melakukan maksiat, tapi sebelum dia tidur, dia selalu berselawat kepadaku. Jadi alangkah malunya aku kalau hari ini dia sudah meninggal dunia, aku tak dapat memberikan dia syafaat. Pemuda ini tuan-tuan dan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah memakamkan ayahandanya dan seumpamanya, dia pun pergi melakukan haji. Waktu di tawaf, dia tidak membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak, dia hanya berselawat saja. Ya. Ketika ditanya ketika itu, ya, mengapakah anda berselawat saja? Barulah diberi cerita tentang apa yang berlaku pada ayahandanya. Jadi tuan-tuan dan puan rahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan karena saya pun diberikan waktu hanya 10 menit, ya, yang betul datang daripada Allah. Salah silap daripada saya pribadi. Mudah-mudahan pada malam ini Allah memberikan kita inspirasi untuk selalu mengikuti langkah para ulama-ulama kita yang sudah meninggalkan kita semua. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang saya kasihi Tuan Pengurusi Majlis Ustaz Syaban. Sekarang siapa yang biasa ke Masjid Hajjah Fatimah akan kenal Ustaz Syaban, insyaAllah. Siapa yang belum kenalan dengan Ustaz Syaban, selalulah datang ke Masjid Hajjah Fatimah, insyaAllah. Yang saya hormati dan saya kasih Ustaz Ahmad Syamsuddin, Ustaz Dr. Yaqin, Ustaz Musa Zulkifli dan seluruh asatidah yang saya kasihi, para jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, saya bagi pihak Masjid Hajjah Fatimah mewakili pengurusi dan sekalian jawatan kuasa dan tenaga kerja di Masjid Hajjah Fatimah mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, dan ribuan terima kasih atas kehadiran pada majlis kita pada malam hari ini. Dan Masjid Hajjah Fatimah sangat bergembira dengan kerjasama yang dijalankan dengan pelbagai pihak untuk meraihkan majlis seperti yang kita adakan pada malam hari ini, daripada pihak Roha Singapura, bagi pihak Kuat Singapura saya difahamkan, bagi pihak Jalaluddin Travel, dan juga Majlis Al-Muwasalah, Majlis Al-Hajjun Nabawi dan sebagainya. Dan pada masa-masa akan datang, pintu Masjid Hajjah Fatimah akan selalu terbuka kepada sebarang kerjasama yang ingin diadakan semata-mata untuk sama-sama kita menghayati maksud firman Allah Subhanahu wa taala, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bersamalah kita saling bantu-membantu dalam perkara yang membawa kepada kebaikan dan ketakwaan. Apa sahaja yang membawa kepada kebaikan dan ketakwaan, anjuran Allah Subhanahu wa taala adalah untuk kita senantiasa bekerjasama, bantu-membantu. Tetapi jika ada yang mengajak, ya, secara direct ataupun secara tidak direct untuk mencetuskan dosa alal ismi, dosa kata Allah Subhanahu wa taala, dosa, dan dosa itu adalah hal-hal yang kita semua tahu. Antara dosa adalah penipuan, antara dosa adalah mengumpat, antara dosa adalah mengadu domba, wal udwan, dan yang mencetuskan permusuhan. Wala ta'awanu, kata Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita sama-sama saling bantu-membantu. Jadi supaya kalau ada perkara yang tidak baik berlaku di dalam masyarakat, ya, dapat diselesaikan dengan cara baik, dapat diselesaikan dengan cara
yang selamat tanpa ada pihak-pihak yang saling kata orang tu menambahkan minyak kepada api yang ada. Lebih kurang. Dan Alhamdulillah kita bersyukur malam hari ini adalah malam kita saya difahamkan ini adalah malam seperti tahlil jamak untuk para obor ummah, iaitu para ulama, para ustaz dan ustazah, asatidzah dan ustazat yang telah berbakti di negara kita dan telah pun kembali ke rahmatullah. Mereka telah melaksanakan sebaik apa yang telah diberikan daripada kekuatan dan daya tenaga untuk menyebarkan ajaran agama dan juga kebaikan di bumi Singapura, dan mereka telah pun mempersembahkan amalan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah perkara yang juga dianjurkan bagi kita untuk memperingati mereka-mereka yang telah terlebih dahulu kembali ke rahmatullah, seperti mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, iaitu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Dan orang yang datang selepas mereka itu, mereka berkata, ya Allah, ampunkanlah kami dan saudara-saudara kami yang telah mendahului kami dalam keadaan keimanan. Jadi mendoakan mereka yang telah kembali ke rahmatullah dianjurkan di dalam Al-Quranul Karim. Dan seperti mana yang kita sedia maklum, Masjid Hajjah Fatimah ini diasaskan oleh Hajjah Fatimah dan juga zuriatnya, antaranya Syed Ahmad bin Muhammad bin Abdul Rahman As-Saqqaf ataupun yang dikenali sebagai Nongji, yang telah pun meninggalkan banyak legasi di negara kita Singapura. Dan mudah-mudahan beliau ini tercatat di antara mereka yang menghidupkan makna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu Adam, seperti mana yang tadi disarahkan oleh Ustaz Ahmad, apabila kembali anak Adam ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka terputuslah segala amalannya kecuali tiga perkara, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, yang ketiga anak yang soleh yang mendoakan. Maka hendaklah kita senantiasa berdoa kepada mereka-mereka yang telah berjasa kepada kita, kerana mereka itu juga tidak kurang sama seperti orang tua kita yang prihatin akan keadaan diri kita dan juga ilmu agama kita. Alhamdulillah. Para jemaah muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, dalam kesempatan yang sederhana ini kita menghimbau, saya tadi dengar tazkirah yang disampaikan oleh Ustaz Ahmad Syamsuddin yang menghimbau akan pelajaran-pelajaran yang kita dapati daripada majlis-majlis yang kita dapatkan di dalam sesi-sesi pembelajaran dengan para alim ulama, kerana itu adalah merupakan saya boleh sifatkan sebagai bekalan kita di dalam menjalani kehidupan kita sebagai penuntut ilmu, sebagai asatidzah. Kebanyakan orang zaman sekarang, apabila kita kata Masya Allah, anda orang yang berilmu, anda ustaz ke ataupun saya talibul ilm, saya ni penuntut ilmu saja, tawaduknya bagus. Tapi apabila masuk ke dalam ruang yang kata orang tu yang terbuka di hadapan masyarakat ataupun di media sosial, barangkali hilang kompas yang dikatakan sebagai talibul ilm tadi. Apakah adab-adab yang harus ada pada talibul ilm? Jadi ada sebahagian orang yang pada apa yang saya sebutkan tadi itu tidak mengikut apa yang dipesankan oleh para guru-guru kita. Saya ingat, kalau boleh izinkan saya berkongsi, satu perkataan yang saya dapatkan daripada guru saya pun yakin guru saya dapat daripada gurunya. Dikatakan,
kalau ingin hidup sebagai penuntut ilmu, jalannya sudah digariskan oleh para ulama. Ini yang disebut dalam bahasa Arab. Mana tengok qaul satu, kalau saya ingat tolong ingatkan. Katanya, man kana aqluhu waqad fal ilmu lahu yanqad. Wa man kana tab'uhu al-balada fa 'alayhi bil ibadah. Wa man kana laysa hadha wa la dhak fa 'alayhi bil adab. Ini yang beritahu saya ataupun yang sampaikan kepada kami. Alhamdulillah guru kami, alhamdulillah masih hidup di negara Arab. Beliau mengatakan, barang siapa yang akalnya ni menyala, man kana aqluhu waqad. Kalau ikut dalam telo Hadrami dia kata man kana aqluhu waqad, yang akalnya menyala ni maknanya apa? Bijak. Bijak ni macam ustaz-ustaz kita ni semua orang bijak depan kita, masya-Allah. Kalau orang yang otaknya bijak, dia harus gunakan untuk apa? Fal ilmu lahu yanqad. Ilmu tu akan datang mempersembahkan dirinya kepada orang tersebut. Maknanya hendaklah dia belajar. Hendaklah dia sibukkan diri dengan belajar dan juga dengan belajar. Tamam? Orang yang pandai, bijak, kerjanya apa? Kerjanya dengan ilmu, dengan knowledge. Belajar, take in dan mengajar. Sebarkan, spread knowledge. Wa man kana tab'uhu al-balada, tapi ada orang yang tak kan rezeki masing-masing tak sama. Ada orang yang memang dia punya secara semula jadi dia otaknya tak seperti yang diamalkan dalam bait yang pertama tadi. Yang kalau ikut bahasa kasar dia, yang kalau teks yang saya sebut tadi, wa man kana tab'uhu al-balada, siapa yang secara semula jadi itu sifat kebodohan, sifat tak pandai lah, tak jadi masalah. Saya tak pandai lah Ustaz. Kan kadang-kadang ada jemaah kata, saya ni belajar bahasa Arab 10 tahun Ustaz, tak faham-faham, tak ada khabar. Takkan saya nak sebut kan, makcik ni sebenarnya pamankan tab'uhul balada. Saya tak sebut kita lah, tapi itu ulama kata begitu, pamankan tab'uhul balada fa'alaihi bil ibadah. Sibukkan diri dengan ibadah, ikut jalan para ulama, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak boleh grasp, dia tak boleh memahami isu-isu yang rumit. Cakap kadang-kadang saya sebut je isu yang isu terkini ataupun isu falsafah lama, tak faham. Fa'alaihi bil ibadah. Sudah, kita relax kawan-kawan ni, ikut jalan para ulama, sibukkan diri dengan ibadah. Wa man kana laysa hadha wa lazat. Tapi barang siapa yang belajar pun tak nak, ibadah pun tak juga, macam mana? Ada tak orang macam tu? Mungkin saya macam tu tak bijak, ibadah pun malas ibadah. Baik, apa jalan dia? Apa dia punya, macam mana dia punya rutin dia setiap hari? Masuk Facebook macam orang sebut masalah-masalah khilafiyah, sebut isu-isu falsafah yang tak faham, gitu, api-apikan orang lah. Bukan gitu jalan dia. Guru-guru kita tak ada seperti itu. Guru-guru saya alhamdulillah ada sebagainya memang sambung juga kepada para ulama di Hadramaut. Tak ajar seperti itu sebenarnya. Siapa yang sahaja walazat, tak pandai dan tak boleh beribadah, fa'alaihi bil adab. Dia beradab. Beradab kepada siapa? Beradab kepada orang yang pandai dan beradab kepada orang yang banyak amal ibadahnya. Itu jalannya. Jadi saya punya reflection, my own reflection. Kalau saya tak pandai belajar, saya tak boleh beribadah, apa saya buat? Khalas, ikut jalannya, beradab kepada orang. Khalas. Jadi masalah takwa dia ada dua segi. Satu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, satu hubungan dengan manusia. Kaifalah, macam mana tidak? Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu diutus untuk menyempurnakan akhlak. Diutammima makarimal akhlak. Saya rasa tidak ada ulama yang mempertikaikan kepentingan berakhlak. Ada? Ustaz-ustaz ada? Ada tak? Ustaz-ustaz, syekh-syekh, maulana kata, Ustaz, adab tak payah. Kita
Kita kalau dah pandai, kita tak pakai beradab sebenarnya. Kita mesti ganggu. Kita mesti lawan orang ni. Ada. Ini semua usaha baik-baik semua ni. Ya. Kata Nabi SAW, kalau nak dekat dengan aku, nanti di hari akhirat, siapa yang tak nak dekat dengan Nabi SAW? Ada siapa nak dekat? Saya tak pandai lah Ustaz. Nabi saya tak pandang lah. Na'udzubillah min zalik. Takkan berkat orang hidup seperti itu. Orang yang paling dekat dengan Nabi SAW, ahasinukum akhlaqan. Orang yang paling baik akhlak. Ahasinukum akhlaqan. Nabi tak sebut orang yang paling banyak ilmu. Nabi tak sebut. Orang yang paling hafal ini, gerbak-gerbuk. Tak. Ahasinukum akhlaqan. Orang yang paling baik akhlak. Khairukum al-khalqu iyalullah. Khairukum li'iyalihi. Makhluk ni, manusia ni, tadi Ustaz Ahmad kata apa? Di Singapura ni ada orang Islam, ada orang tak Islam. Al-khalqu, makhluk ni semuanya tanggungan Allah. Iyalullah. Kalau ikut bahasa kita, kira family Allah, tanggungan Allah. Khairukum, orang yang best among you, orang yang terbaik di antara kamu, khairukum li'iyalihi, yang paling bagus layanannya terhadap mereka-mereka yang menjadi tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya, bila istisna, tidak ada exception. Maaf, ada kadang-kadang kita double standard dengan ustaz-ustaz kita berakhlak, ya kan? Kalau dengan ustaz-ustaz yang kita tak agree, kita tak setuju, kita buat dah je, kita tak sekati, kita tinggalkan sifat akhlak tadi. Ada orang, kalau dengan orang Islam dia berakhlak, dengan orang tak Islam dia dia menyamun, mencuri, berkata kesat. Nabi SAW kata, ana lam ba'ats la'anan wala sabbaban wala syattaman. Aku tak pernah diutus oleh Allah sebagai tukang laknat, tukang maki orang, tukang cerca orang, la abadan. Apabila Yahudi datang, dia masuk rumah Rasulullah, dia kata, Assalamu alaikum. Assam, bukan assalam. Assam kira apa? Celakalah bagi kau, mampuslah, maaf cakap, matilah kau, gitu. Minta maaf Assalamualaikum. Siti Aisyah dengar, sedap hati kau mati laki aku. Waalaikumsalam walaknah. Engkau mati, engkau kena laknat dengan Tuhan, kata Siti Aisyah. Nabi kata, la Aisyah, jangan cakap macam tu. Ini Yahudi Rasulullah. Ini orang yang dia kata engkau celaka. Kata Rasulullah, jangan. Aku tak pernah diutuskan oleh Allah untuk melaknat orang, membalas orang. Kalau ikut bahasa kita orang maki kita sebakul, kita kasih balik 2 bakul. Itu bukan manhaj Nabi SAW. Bukan kata 2 bakul, 1 bakul, setengah bakul, satu biji zarah pun Nabi SAW tak pernah ajar kita kurang ajar dengan orang, ataupun kita melaknat orang. Sama ada dengan orang yang kita setuju ataupun dengan orang yang kita tak setuju. Ustaz, dengan orang yang kita setuju, guru-guru kita, syekh-syekh kita ni, ustaz kita sayang, kita takkan maki Ustaz, kita takkan kritik. Tapi ni ustaz-ustaz ini ustaz-ustaz yang terkena dengan manhaj kita ni, yang tak ikut jalan para alim ulama kita ni, ini kita nak belasan ustaz-ustaz ni semua. Saya tanya dengan tuan-tuan dan puan-puan sikit, masa sikit. Kita baca tahlil kan, kita baca doa wahbah, maknanya kita minta Allah kabulkan doa kita dan kita sedekahkan kita punya pahala insya-Allah kepada mereka. Nama-nama yang disebutkan tadi tu, kepada mereka yang ni ustaz-ustaz kita yang tulis nama-nama tu, dia pilih-pilih je. Dia pilih-pilih. Ni ustaz-ustaz kita, ni habib-habib kita sebut. Yang bukan habib-habib kita tak disebut lah. Ni kan habib-habib kita. Apa ajaran dia ajar dulu? Ada? Tak ada. Ini manhaj. Ini manhaj yang ulama ajar. Semua orang regardless dia manhaj saya ataupun dia bukan manhaj saya. Dia guru saya atau dia bukan guru saya, sebenarnya dia guru saya juga. Dan dia ajar salah seorang daripada anggota masyarakat Singapura, sebenarnya dia guru saya juga. Salah seorang daripada anggota keluarga kita sebenarnya pun pernah belajar dengan beliau dan mengambil faedah daripada beliau. Uzkuru mahasina mautakum. Sebutlah benda-benda yang baik orang-orang yang telah meninggal.
dunia. Wahai kata. Jadi ini manhajnya para jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Saya mengajak jadi kita untuk kita membuang sifat ta'assub, untuk kita buang sifat yang tadi kita kata tadi keluar daripada antena, keluar daripada manhaj yang digariskan oleh para ulama. Akhir kata Nabi SAW, ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi inna utul jadal. Tak ada benda yang lebih buruk, tak ada benda yang lebih buruk yang Allah jadikan kepada seseorang setelah dia mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat hidayah, alhamdulillah, syukur. Setelah kita dapat hidayah tu dah dekat kita bibik, lepas tu kita jatuh balik sebab iman tu dia turun naik. Dalam banyak-banyak benda yang kita diuji ketika kita dalam keadaan kata orang tu di bawah, ketika kita menurun, tidak ada benda yang paling buruk diberikan seseorang setelah diberikan hidayah, setelah diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, illa wa utul jadal, melainkan dia tu diberikan sifat suka jadal ni apa? Berdebat. Suka berdebat. Ada orang kata berdebat ni bagus, Ustaz. Berdebat bagus dengan syarat-syaratnya, dengan adabnya, dengan settingnya. Dia ada setting. Dia bukan asal boleh je masuk Facebook semua dah rimbat semua berdebat. Jadi yang kita rasa itu bagus, sebenarnya kata Nabi SAW itu benda yang paling buruk sekali, berdebat dengan orang. Jadi hendaklah kita berhati-hati, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian. Sekarang kita dengar ada orang mencederakan kewibawaan para asatizah di media sosial dan sebagainya, mencederakan kewibawaan para asatizah. Wajib kepada para talabatul ilm, orang-orang yang belajar ilmu agama, untuk menerangkan dengan cara baik akan perjalanan para ulama. Dan jangan kita bersekongkol dengan orang yang meninggalkan kita bilang apa tadi, sifat yang digariskan oleh para ulama dalam diri kita. Jangan kita bersekongkol. Kerana kalau orang sudah mula mempertikaikan para asatizah, bukan hanya asatizah kecil-kecil, asatizah syekh-syekh besar, sini asatizah mempertikaikan, kata ustaz ni ada baru ni, maaf Ustaz Ali, ada orang kata ustaz kita ni syaitan. Dia tak sebut ustaz, dia sebut syaitan. Boleh terima? Jadi minta maaf jadi boleh kita berbeza pandangan, tak ada menjadi masalah. Kalau saya ada beza pandangan dengan ustaz, tak jadi masalah. Kita ingat ustaz Yasin tak ada beza pandangan dengan ustaz Ali Yaqi Ali, walaupun ustaz Yaqi Ali di sini ada benda dia beza pandangan. Tapi kita nampak ustaz Yasin ada, maaf cakap kata orang tu kurang adab dengan ustaz Yaqi Ali. Tak diajar oleh guru-guru kita seperti itu, tak diajar. Silakan beza pandangan, silakan, tak ada jadi masalah dalam isu-isu keagamaan dan juga bukan dalam isu-isu keagamaan. Sila berbeza pandangan, tak jadi masalah, asalkan maintain akhlaknya, maintain adabnya. Kerana orang yang meninggalkan perdebatan dan maintain akhlak dia, sedangkan dia betul ni, kata Nabi SAW, Allah Subhanahu wa taala akan binakan bagi dia satu istana di tengah-tengah syurga. Ya Allah, di tengah-tengah syurga Allah. Dia betul ni, pendapat dia betul. Dalam isu ni sebenarnya dia betul, pandangan dia betul, ijtihad dia betul. Yang orang yang dia berdebat tu salah, memang salah, pandangan agama dia salah. Kata Nabi SAW, man tarakal mirah wa huwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi wasatil jannah. Siapa meninggalkan perdebatan sedangkan dia benar, apatah lagi kalau dia salah. Kalau dia benar, dia tinggalkan perdebatan, Allah SWT akan binakan bagi satu istana di tengah-tengah syurga. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kita semua orang-orang yang beradab, orang-orang yang berakhlak, orang yang menghargai ilmu dan menghargai orang yang membawa ilmu, sama ada orang yang kita setuju ataupun dengan orang yang kita tidak setuju. Mudah-mudahan Allah SWT menyuburkan majlis-majlis ilmu di tanah air Singapura dengan manhaj yang betul, dengan tasawuf yang betul, dengan fikrah yang betul, agar masyarakat kita terbantu di dalam membawa ajaran yang sebenarnya, agar terlihat keindahan agama kita dan akan terlihat indahnya akhlak Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaupun saya minta maaf banyak-banyak kerana ada sedikit bercelote.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Yang berbahagia Fadil Ustaz Ahmad Syamsuddin, yang berbahagia Fadil Ustaz Saiful Adli, dan juga yang saya hormati, yang saya segani Ustaz Musa Zulkifli, dan juga Ustaz Mihdar yang baru sahaja meninggalkan majlis tadi, serta para asatizah yang saya cintai, yang saya sayangi, Ustaz Yasir, Ustaz Aumur Rafiq, Ustaz Muhsin, dan juga Ustaz Sya'ban. Masya Allah, saya telah mendengarkan daripada awal perbincangan, ya, yang mana kita telah fahamkan betapa pentingnya ulama di dalam pembangunan masyarakat, di dalam bagaimana kita dapat yakni bersatu dalam pada kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, ya, dari satu persepsi, daripada satu kefahaman yang dibawa oleh Al-Fadhil Ustaz Ahmad kepada yang tadi kita dengarkan Ustaz Musa, kemudian baru sahaja tadi Ustaz Saiful Adli, semuanya memberi kesan kepada kita betapa pentingnya. Saya sebenarnya mendapatkan ilham yang mana dapat kita bersatu dalam menyampaikan apa yang telah diajarkan, bukan sesuatu yang aneh atau bukan sesuatu yang saya ada-adakan, bukan sesuatu yang saya tiba-tiba saya dapat ilham daripada yang tak tahu apa. Tidak, saya hanya mengambil apa yang telah ditunjuk ajar oleh guru-guru saya, dibawakan ke tengah, bagaimana mereka mendapatkan natijah buah yang sangat-sangat yang digunakan di masyarakat di mana sahaja dengan kaedah yang diterapkan. Makanya daripada perbincangan pertama tentang takwa, kemudian pertama lagi kita menekankan diri kita mengingati mati, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam apa jua penerangan tentang segala sesuatu yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mengingati mati. Kita baca doa tidur diingatkan kita tentang mati. Tiap hari baca doa bangun tidur diingatkan kita tentang kematian. Kemudian kita melihat segala sesuatu yang terjadi, di mana apa juga kejadian yang ada yang menyedihkan kita, menjauhkan kita dengan seseorang yang sangat kita sayangi, adalah kematian juga. Dan ini adalah sesuatu yang saya bawa juga pada hari ini dengan majlis yang mana kita mengingati kematian orang-orang yang dekat, yang telah berjasa, yang telah menuai apa sahaja yang mereka dapatkan daripada guru-guru mereka, mereka menyampaikan dan mereka menyebarkan, kemudian kita mendapatkan faedah dan kebaikan bersama. Nah, di sinilah di mana kita nak kumpulkan apa yang telah kita dapat sebagai satu pelajaran pada malam hari ini. Pada malam hari ini saya pun tidak mau membuang waktu yang agak lebih daripada yang dijadualkan, kerana saya faham, ya, saya nak beritahu juga, ya, sebelum saya sambung pengajian kita sedikit, ya, yang dapat kita meraihkan faedah daripada majlis ini. Yang pertama sekali, ada makanan di luar sana, ya, cuma ada masalah sedikit teknikal, ya. Ada sup tulang tapi tak ada roti. Itu dia, ya. Teringat pula kata-kata guru Ustaz Al-Hadid Hasan Al-Syadri, katanya al-ilmu wal-adab, ya, kalau roti tanpa gula, tak ada rasa lah gula, yang tak ada rasa lah roti tersebut. Ya, begitulah dia seseorang yang berilmu tetapi tidak beradab. Itu saya rasa sudah yang diterangkan oleh Fadhil Ustaz Saiful tadi itu, tentang bagaimana pentingnya ilmu
dan bagaimana pentingnya adab untuk kita sama-samakan buat roti yang baik. Ingat, beli roti sendiri nanti minta maaf. Pokoknya ada, insyaAllah ya, kita adakan sedikit jamuan yang mana kita kumpulkan di dalam jemaah juga ya, tidak lain dan tidak bukan, semuanya daripada kalangan kita juga hendak mencarikan keberkahan. Mereka sama-sama bekerjasama. Kita lihat banyak expansion loko-loko dari situ, itu semuanya adalah usaha daripada semua kalangan organisasi-organisasi yang dapat melibatkan semuanya yang dapat agar kita dapat sama-sama meraihkan sedikit keberkahan pada malam hari ini. Sama-samalah kita mendapatkan pensucian daripada apa yang telah kita laksanakan daripada awal kita membaca Al-Quran. Tapi itu kita laksanakan majlis khataman Al-Quran. Pembacanya ada 5 set, berarti 5 Al-Quran khataman kita laksanakan pada hari ini. 5 khataman yang kita baca ini, yang Masya Allah tadi dipimpin oleh yang berbagai Ustaz Yasir, ya Allah ya, daripada kalangan yang satizah yang baru pulang dari Hadramaut, suara dia dah yang paling merdu ya, Masya Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memperbaiki lagi suaranya ya, dan semoga beliau mendapatkan suara yang terbaiklah di Singapura agar dapat kita tambahkan kekhusyukan kita. Tadi juga beliau tadi menyampaikan sebuah qasidah yang berkaitan dengan takwa. Itu kalau cubalah buat homework sedikit ya, minta maaf baik-baik. Masa waktu tak mengizinkan ya. Kalau saya nak terangkan memang saya nak sangat terangkan ya. Satu-satu alaika bitaqwa wallahi. Itu adalah satu qasidah ataupun satu nasyid, satu syair yang digarang oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad tentang takwa. Reflection yang boleh kita laksanakan dan beliau kaitkan dengan kematian. Ini adalah sesuatu yang fantastik ya, baik sangat-sangat. Kalau anda duduk di rumah, buka sedikit ya, alaika bitaqwa, itu tajuknya ya. Ada banyak terjemah yang takut ya, banyak terjemahan daripada. Nanti anda akan lihat bagaimana Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad membayangkan ketakwaan bersama dengan kematian, kemudian menerjemahkan bagaimanakah perjalanan yang anda harus tuju dengan keduniaan yang anda sedang berada ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ada aspek yang perlu saya nak terangkan, tapi perlu saya ambil beberapa kepentingan di sini. Kepentingan yang sama-sama saya nak ambil adalah saya nak selesaikan majlis ini dengan kita sama-sama membawa apa yang telah diterangkan, kemudian apa yang kita boleh bawa sebagai pengajaran hidup kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita ada peperangan yang besar yang akan kita masuk dalam beberapa hari lagi. Ini perang cukup baik dia punya ganjaran. Anda perlu berhati-hati sahaja. Alhamdulillah, kita telah mendapatkan sebahagian yang sangat besar pada malam hari ini dengan pembersihan. Apa maksudnya pembersihan? Anda telah duduk di dalam sebuah majlis di mana majlis itu mengkhatamkan Al-Quran dan 70,000 malaikat yang akan beristighfar di atas anda semua yang hadir tadi sampailah kepada subuh pagi hari ini. Itu apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW. Barang siapa yang mengkhatamkan Al-Quran, maka akan ada 70,000 malaikat yang akan beristighfar untuk orang tersebut sampailah kepada subuhnya. Sebab itu kalau kita lihat para ulama di Hadramaut, mereka akan mengkhatamkan Al-Quran selesai waktu subuh. Masalah apa? Ada 24 hours tadi. Jadilah kita dapat setengah malam pun ya. Masya Allah, 70,000 istighfar. Pentingnya apa? Pentingnya adalah pembersihan hati kita semua ini. Untuk apa? Masuk di dalam bulan di mana hati kita sedang bersih dan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kebersihan yang lebih daripada bersih tadi. Untuk sama-sama kita dapat melaksanakan ibadah yang terbanyak, yang terbaik untuk meraihkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang sungguh besar pada bulan tersebut. Nah, inilah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang ingin saya sampaikan. Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala di dalam pada seseorang itu beristighfar dan membersihkan dirinya di dalam semua apa yang telah dilaksanakan.
ia adalah sesuatu yang sangat-sangat penting, dan ini adalah sesuatu yang perlu kita laksanakan daripada hari ini sampailah kita keluar daripada bulan Ramadan, dan mudah-mudahan dengan keberkahan yang mana kita telah laksanakan ibadah di bulan Ramadan ini membawakan kebaikan pada bulan seterusnya insya-Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, saya tidak mahu panjangkan beberapa faktor beberapa facts yang saya nak terangkan sebenarnya agak panjang menjela sedikit, tapi saya mengundang anda semuanya untuk sama-sama menghadiri roha yang biasanya kita laksanakan di Masjid Hajjah Fatimah pada setiap hari Sabtu nanti setelah Syawal. Kita akan lihat beberapa asatizah yang berbeza, bukan saya tapi saya akan memperkenalkan asatizah yang ada yang dapat menerangkan kitab, sebuah kitab yang sedang kita jalankan ataupun sedang kita baca pada saat dan ketika ini adalah Risalah Muawalah, sebuah risalah yang mana ataupun sebuah kitab yang mengajar kita ma'rifatullah, mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tajuk-tajuk yang sangat penting. Makanya mudah-mudahan dengan adanya perbezaan ataupun setiap kali ada asatizah yang berbeza, mungkin kita dapat ilmu-ilmu yang di dalam kepelbagaian yang ada di dalam persepsi masing-masing insya-Allah. Kemudian juga di Haji Masjid Haji Muhammad Saleh kita juga mengadakan roha dengan tajuk kitab yang kita ambil daripada kitab yang besar, iaitu Nasihat Agama dan Wasiat Iman daripada Imam Abdullah bin Haddad. Juga kita ambil satu saja tajuk besar, iaitu Kitab Taqwa, salah satu tajuk yang kita sering diingatkan di atas mimbar ini setiap Jumaat, iaitu untuk kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam perbahasan ini kedua-duanya terbuka kepada anda dan kita mengadu-adukan anda, kedatangan anda bersama keluarga tak jadi masalah. Kita malah lebih suka kalau ada anak kecil. Jadi Abah misalnya di depan saya ni, masya-Allah, Ustaz Hussein sama dengan anak dia sampai tidurkan anak di sini, masya-Allah. Kata yang ada anak-anak yang kecil silakan bawa saja, tidak ada masalah. Anda perlu mengenalkan anak anda kepada masjid. Perlu jangan simpan kat dalam rumah, bawa dia ke masjid. Tak apa, lari-lari pun tak apa, ajar dia pelan-pelan insya-Allah. Alhamdulillah, sebelum saya mengakhiri daripada majlis yang penuh dengan keberkahan yang saya harapkan semua mendapatkan fadilah daripada apa jua, sedikit pun keberkahan ilmu, keberkahan pahala, keberkahan apa juga yang menyerah, dia akan menetap di dalam anda dan anda bawa di bulan Ramadan, yang mana Ramadan sendiri akan mengembangkan diri anda dengan kefahaman ilmu yang baik dan pendekatan kepada Allah Subhanahu wa taala yang baik. Dan satu, putuskan angan-angan anda, putuskan angan-angan kedunia anda dengan mengingati mati. Saya sendiri baru kehilangan seorang teman yang sangat rapat dengan saya, baru yang 3-4 hari yang lepas adalah 100 hari kepergian beliau. Saya masukkan juga nama beliau adalah seorang ulama dari Singapura yang mana beliau mengadakan Fadhil Ustaz Jalaluddin Hasan. Begitulah untuk saya dengan dia, masya-Allah tak jauh. Hari ini kita dengar Datuk Seri meninggal. Ini sampai belum tahu, beliau telah kembali ke rahmatullah. Begitulah dia, dunia yang sangat singkat yang akan berlalu. Apa yang akan meninggalkan kita ataupun apa yang akan menemani kita adalah amalan-amalan yang kita laksanakan sekarang ini. Memperbanyaklah anda membaca Al-Quran, kerana Al-Quran akan menemani anda. Memperbanyaklah anda melakukan kebaikan, kerana kebaikan akan menemani anda. Begitulah dia seterusnya. Apa juga yang anda laksanakan di dunia ini, ia adalah waktu yang sangat singkat sekali. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita angkat tangan pada malam ini, kita berdoa dengan penutupan majlis agar Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan ke atas
berkumpulnya kita untuk mencari, untuk mendapatkan pendekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengizinkannya, semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat hijab-hijab yang ada di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya bertambah dekatlah kita dengan ibadah, bertambah ringanlah tulang belulang kita untuk melaksanakan ibadah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya 'azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'mah, ya basit ar-rizq, ya kathir al-khairat, ya wasi' al-'ata, ya dafi' al-bala, ya sami' ad-du'a, ya hadiran laysa bi-ghaib, ya mawjudan 'inda shada'id, ya khafi lutfi, ya latif sun'i, ya halim la ya'dalu. Ihdi hawaijana ya arhamar rahimin, ihdi hawaijana ya akramul akramin. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, kesempatan yang telah Engkau berikan kepada kami ya Allah, janganlah Engkau sia-siakan dengan perkara-perkara yang Engkau tidak ridha ya Allah. Sucikanlah diri kami ya Allah, yang selama ini lari daripada Engkau ya Allah. Kami telah banyak melakukan dosa ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau Maha mengetahui tentang kelemahan diri kami ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, datanglah di atas kami undangan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau telah janjikan pengampunan ya Allah, Engkau telah janjikan pensucian ya Allah, Engkau telah janjikan pahala dan keridhaan-Mu ya Allah. Kami memohon ya Allah, di bulan Ramadan nanti ya Allah, Engkau berikanlah ketenangan di dalam hati-hati kami ini ya Allah. Tenangkanlah hati-hati kami yang gusar ini ya Allah, amankanlah kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau Maha mengetahui amal perbuatan kami ya Allah. Kami memohon ya Allah, kami memohon ya Allah, dengan adanya kami di dalam bulan Ramadan ini ya Allah, menjadikan satu perbuatan yang baik buat diri kami ya Allah, istri-istri kami ya Allah, suami-suami kami ya Allah, anak-anak kami ya Allah, kedua orang tua kami ya Allah. Buatlah kesudahan kami kelak di hadapan-Mu nanti ya Allah, dengan satu kebaikan yang mendapatkan keridhaan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami bertaubat kepada-Mu ya Allah. Kami membuat pengakuan kami kepada-Mu ya Allah. Nastaghfirullahaladzim, nastaghfirullahaladzim, nastaghfirullahaladzim. Ya Allah ya Tuhan kami, dengan haknya, dengan rahmat-Mu, dengan rahmatnya Rasul-Mu, kami memohon kepada-Mu ya Allah, permudahkanlah perjalanan kami ya Allah, mencari keridhaan-Mu ya Allah. Pindahkanlah kami dan muslimin daripada kecelakaan kepada kebahagiaan ya Allah, daripada azab kepada rahmat-Mu ya Allah, daripada neraka kepada syurga-Mu ya Mujib, daripada dosa-dosa kepada keampunan-Mu ya Tawwab. Ya Rahman, pindahkanlah kami daripada rasa ketakutan kepada rasa keamanan ya Allah, daripada kefakiran kepada kekayaan ya Allah, daripada kehinaan kepada kemuliaan ya Allah, daripada kesempitan kepada kelapangan ya Allah, daripada kesulitan kepada kemudahan ya Allah, daripada tertolak kepada terkabul ya Allah ya Rabb, daripada kesakitan kepada kesihatan ya Allah, daripada kemurkaan-Mu ya Allah kepada keridhaan-Mu ya Allah, daripada kelalaian kepada kepergian untuk beribadah. Ya Allah ya Tuhan kami, tetapkanlah kami selama perjalanan kami ini ya Allah, dengan semua itu bersama ketakwaan ya Allah, dan tetapkanlah ketakwaan itu bersama amal, dan tetapkanlah semua itu dengan kelembutan-Mu yang menyandar kepada penghujung keridhaan-Mu ya Allah. Wahai Tuhan kami memohon ya Allah, seperti permohonan seorang fakir yang tidak mempunyai apa-apa ya Allah, yang penuh dengan kehinaan ya Allah, yang keterpilan yang besar, keterpilan yang sangat-sangat nyata ya Allah, yang berlumuran dengan dosa ya Allah. Wahai Tuhan yang Maha Kekal, yang mendengar atas segala rintihan hamba-hamba-Mu, wahai Tuhan yang mengabulkan segala hajat-hajat kami fakir ya Allah, maka kayakanlah hati kami ya Allah, kayakanlah kami dengan rezeki-Mu ya Allah, ilmu ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu ya Allah,
Ya Allah, ya Tuhan kami, kasih sayanglah kepada kami ya Allah. Wahai Tuhan kami hina ya Allah, maka muliakanlah kami ya Allah, naikkanlah darajat kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami sedih ya Allah, maka ubatilah hati kami ya Allah, tenteramkanlah hati kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami sesat ya Allah, bahkan kami lari daripadamu ya Allah, maka pimpinlah kami ya Allah, dekatilah kami ya Allah, dekatilah kami kepadamu ya Allah di hari-hari yang mendatang ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami jauh daripadamu ya Allah, maka dekatilah kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami sakit ya Allah, maka sembuhkanlah kami ya Allah. Hilangkanlah kesakitan kami yang batin, hilangkanlah kesakitan kami yang zahir ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami takut ya Allah, maka berilah keamanan kepada kami ya Allah, berikanlah ketenangan kepada hati-hati kami ya Allah. Wahai Tuhan kami, keras hati kami ya Allah, kami malas beribadah ya Allah, maka lembutkanlah ya Allah, berikanlah semangat kekuatan untuk kami bersujud ya Allah, kami bersujud dan kami berzikir taat kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di sepanjang bulan Ramadan yang akan kami datangi ya Allah, Engkau muliakanlah kami dengan hidayah-Mu ya Allah. Pilihlah kami ya Allah, pandanglah kami ya Allah dengan pandangan rahmat-Mu pada malam hari ini ya Allah, agar kami terpilih untuk menjadi hamba-hamba-Mu yang Engkau ridha ya Allah, yang Engkau berikan hidayah untuk melakukan segala jenis ibadah yang dapat mendekatkan diri kami kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami keseorangan ya Allah, maka temanilah kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami berlumuran dengan dosa ya Allah, dengan kekotoran ya Allah, maka sucikanlah kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami terlalu hina untuk memasukkan ke dalam surga-Mu ya Allah, tetapi pada masa yang sama kami takut akan siksaan-Mu di neraka ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, sudilah kiranya Engkau memandang kami dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Ya Rabbi, izinkanlah kami menghadap-Mu berulang kali sehingga akhir hayat kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.